Tuan-tuan dan puan-puan, mengumumkan ketibaan yang berbahagia Dr. Munir Haji Kamri, pengerusi Kolej Sidma Sabah dan Sarawak, diringi oleh para tetamu jemputan. Indah berbalam si awan petang, barak di celah pemohon arah. Bermanis kalam selamat datang, awal bismillah berbuka bicara. Yang berbahagia, Dr. Boni Haji Kamri, pengerusi Kolej Sidma Sabah dan Sarawak. Yang berusaha, Tuan Haji Marzuki bin Umi, pengerusi Kolej Sidma Sarawak. Puan Hanizah binti Muhidi, pengarah kewangan Kolej Sidma Sarawak. Para pensyarah, rakan-rakan pelajar dan tetamu sekalian. Saya Muhammad Amiruddin bin Malik mengucapkan selamat datang ke majlis Makan Malam Kolej Sidma Sarawak 2023.